Minggu ke-9 eh. Minggu ke-9 eh. So betul lah minggu minggu 7, 8 ke 9. Okey, minggu yang ke-9 sebenarnya you have another 5 weeks more. Dan you cuba you fikirkan eh, kalau sekiranya you all balik pun, itu saya tak tahulah sebab sebab apa mesyuarat belum belum ada lagi diadakan. So ada kemungkinan sebab apa kalau awak balik pun selepas 7 itu pun dah minggu yang keberapa dah tu? 10, 11 gitu gini dan 11 ke apa. Jadi kalau awak buat isolasi pun, isolasi mengambil masa lebih kurang dalam 10 hari. Jadi awak tinggal seminggu dua je. Ya? Sebelum awak punya final exam. Seminggu dua mungkin lepas tu ada anu dan sebagainya. So saya tak pastilah apa keputusan yang akan dibuat oleh pihak universiti. Tapi ada kemungkinan juga di mana most probably juga awak tak. So jadi ini semua kemungkinan. Jadi kalau awak balik berarti awak ada minggu yang mungkin seminggu dua je untuk kelas. Dan lepas tu you will have your final exam. Satu lagi ialah di mana option kemungkinan di mana awak tak balik langsung lah. Okay, you won't come back at all memandangkan situasi. Sekarang dah eh. So jadi itu pun satu hal lagi lah. But one thing, no matter what, seperti pengalaman saya yang lepas, semuanya boleh berjalan dengan baik walaupun secara online eh. Everything can be done nicely even though secara online. Dan saya ucapkan terima kasih banyak lah kepada setakat ni kita ada 159 participant. So jadi ada juga yang saya juga mengucapkan terima kasih lah kepada awak semua kerana memberikan kerjasama yang baik. Kecuali ada beberapa orang yang saya tengok mungkin kurang, saya tak tahu apa masalah mereka. Ada yang masalah disiplin, ada yang mungkin masalah internet. I can understand that lah kalau masalah internet dan sebagainya. Yang penting maklumkan kepada saya eh. Jadi saya tahulah situasi awak. So these are the things. So sebab tu saya nak pastikan kedatangan kedatangan kita adalah kedatangan kedatangan yang maksimum. Dan sebab tu saya kata kedatangan kedatangan awak adalah penting dan ahli kumpulan awak sekiranya tidak datang, jadi ada kemungkinan saya akan juga potong markah kumpulan awak. Sebab ini penting teamwork eh. Jadi mana yang lupa ingatkan mereka dan sebagainya. Yang tertidur awak kejutkan ke apa dan sebagainya lah eh. So these are the thing eh. So sekarang ni sekarang ni saya berada di college kediaman eh, di college kediaman UTHM. Setakat ni kita ada lebih kurang dalam apa pelajar yang tak balik dalam lebih kurang dalam 200 lebih lah yang tak balik eh. So those are the things. Berkenaan dengan COVID ni sebab apa perlu saya ingatkan ialah awak perlu ikut SOP dan kalau boleh jangan keluar sekiranya tak perlu ya. Dan lagi satu pastikan penjarakan sosial dan jauh daripada kumpul apa berada dalam kelompok yang ramai. Sebab kalau di Kuala Lumpur tu pun kalau di Selangor kalau awak perhatikan kalau awak jumpa 45 orang, seorang adalah pembawa COVID-19. So to that extent. So bahaya eh. So siapa yang berada di Selangor, saya rasa dia faham, lebih memahaminya. Dan sekarang kalau kita perhatikan ianya berlaku di kebanyakan tempat di negara ni. Okay, negara kita ni. Okay. Okay, ada apa-apa pertanyaan berkenaan secara umum? Secara umum ada kita bercara terbuka ni, open frame. Ada apa-apa yang nak bertanya ke, nak menyatakan sesuatu ke apa dan sebagainya. So, maksudnya nanti kita punya final exam semua online lah sir? Kalau sekiranya awak tak balik, ini berarti semuanya online. Kalau awak balik ke sini, sekiranya awak balik ke sini, itu nanti saya tak pasti. Kalau awak balik, ada kemungkinan di mana ada exam yang secara awak duduk di dewan dan ada juga exam yang dibuat secara online. So kalau macam kita punya subjek ni, kursus kita ni,
Final awak memang saya buat online. Memang saya request online. Okay. So your exam will be online. Dan sebab tu kalau perhatikan dalam quiz satu, quiz yang pertama tu, saya beri awak latihan dulu. Kan ingat saya beri awak latihan. Yang pertama sekali awak perlu jawab declaration bahawa saya tidak akan menyuruhlah bla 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 bla. Faham? Declaration, setuju. Dah declaration, barulah awak menjawab soalan. Jadi masa final exam besok, awak akan melalui proses yang sama. Awak akan buat declaration dahulu, lepas tu barulah awak menjawab soalan. Sebab tu saya tekankan di mana semua mesti melalui proses tu. Sebab jika awak dah biasakan dengan proses tu nanti, bila final exam, what you have to do is that at the beginning, you akan buat deklarasi dahulu. Dah buat deklarasi, baru you jawab soalan. Jadi saya nak membiasakan awak ke arah peperiksaan akhir sebenarnya. So nanti untuk test 2, kita akan buat yang sama juga. Buat deklarasi dahulu, dan lepas tu kita jawab exam. Dan awak akan perhatikan juga nanti, setakat ni dah ada buat ke test ke apa secara online untuk saya subjek yang lain? Ada? Ada sahaja. Ada, sahaja. Ada. Dia ada buat deklarasi tak? Ada sahaja. Ada, aku janji sahaja. Aku janji tu kan? So jadi nanti untuk final mesti ada. Dia akan buat aku janji dahulu, dan buat aku janji, barulah awak menjawab soalan. Jadi penting di mana sebab tu masa aku janji tu saya dah tahulah. Masa aku janji tu saya akan berikan aku janji lebih awal. Daripada aku janji tu saya akan check. Kalau siapa yang tidak menjawab aku janji tu, ni bererti bahawa dia tidak ada secara online. Kemungkinan dia tidur ke, dia lupa ke, ataupun sebagainya. Sebab tu saya selalu maklumkan bahawa siapa yang tak ada, macam saya buat sekarang ni kedatangan, jadi awak kena bantu saya, iaitu either you call them or whatever dan sebagainya. Sebab I cannot, kalau ada 10 orang ke apa, saya tak boleh nak call 10-10 orang tu, it very time consuming. Jadi kalau ianya ahli kumpulan awak, tanggungjawab awak setiap kumpulan adalah memanggil kumpulan awak. That's why it's very important. Sebab tu saya memberi tanggungjawab kedatangan ni sama ada peperiksaan ataupun kedatangan kelas adalah tanggungjawab kumpulan. Dan ini menunjukkan teamwork awak sebenarnya. Okay? Jadi sebab tu awak kadang-kadang awak perlu mengingatkan bagi kumpulan awak sebelum kelas bermula, katakan hari ini kelas, semalam dah maklumkan kepada ahli kumpulan, wey kawan-kawan, kita ada kelas esok, pastikan. Kita ada test esok, kita ada final esok. Pasti ingat semua benda-benda macam tu, pastikan mereka menjawab. Jangan awak jangan awak letak je dalam grup awak, lepas tu senyap yang lain tak jawab, yang lain patut jawab. Okey, insyaAllah, terima kasih kerana mengingatkan. Jadi semua kena reply. Jadi ini penting sebab ingat mengingatkan ni, sebab awak bukan berada dalam di kolej kediaman anymore. You berada pada lokasi yang berbeza dan awak disentuhkan dalam dunia maya. Itu je. So, jadi please make sure use of your social media, terutama sekali ketua-ketua kumpulan pastikan ahli-ahli awak tu. Sebab kalau tengok, saya tengok mana-mana kumpulan yang kedatangan dia tidak memuaskan dan sebagainya, saya akan potong markah awak dari segi elemen yang berkaitan dengan teamwork ke apa dan sebagainya, saya akan potong markah. Sebab apa? Awak tidak boleh, awak semua tidak boleh mengurus ahli-ahli awak dengan baik So, satu kumpulan tu saya akan potong. So, bukan ketua kumpulan aja, ketua kumpulan is trying to do your best, okay? So semua saya akan potong markah. So jadi saya harap benda ni you dapat memberikan kerjasama. So jadi bila saya maklumkan, okay, dalam WhatsApp aku sama ada apa ni, test ataupun final, okay, kedatangan harian kelas, kedatangan kelas apa, pelajar ni tak ada lagi, dan tanggungjawab awak untuk communicate dengan kawan-kawan awak tu. Sebab tu penting dalam kumpulan awak mengingatkan sebelum hari kejadian. Okay, sebab ada di antara kawan-kawan awak ni kadang, saya pun tak tahu. Ada kata WhatsApp tak buka lah dan sebagainya. Yang saya pelik kalau kawan lain tu boleh buka pula WhatsApp dia. So, this is something interesting. It's a matter of excuses. So, perlu diingat WhatsApp group kita ni is important dan ianya bukanlah it's a social group. Jadi, saya tak nak nanti awak mengalut. Saya kata, catch your friend, that's a figure of speech. Kecuali awak ni memang tak faham bahasa Inggeris lah. So jadi saya kata catch your brand bukan maksud di situ ialah awak pergi secara fizikal kepada orang-orang awak. So jangan bagi saya jawapan-jawapan ataupun statement-statement yang bodoh.
unless you think that you are damn idiot lah. So jangan bagi saya kenyataan-kenyataan yang bodoh. You boleh respond tapi don't give me stupid statement because I'm not your friend, I'm your lecturer. So you kena faham bahawa WhatsApp ini adalah WhatsApp official. Okay, sebagai pelajar, you perlu beradab eh. Dan saya juga, you tengok macam mana saya menulis kepada awak, walaupun saya awak sebagai seorang pelajar, saya menulis juga dengan cara beradab. So, jadi jaga adab eh. This is very important, adab. Sama juga besok bila awak bekerja dan sebagainya, jaga adab awak dengan bos awak. Jaga adab awak dengan rakan sekerja dan juga jaga adab awak dengan orang bawahan awak. So, kena jaga adab tu. Alright. So, those are the things. So, terima kasih kerana bertanya. So, jadi untuk subjek kita memang will be online. Sama ada awak balik atau tidak, subjek kita ni memang secara online. Memang final pun saya dah request secara online dan it will be online. Okay. Lain, ada apa-apa pertanyaan lagi? Boleh tanya aja apa-apa berkenaan dengan college ke apa dan sebagainya. Okay, sebab saya memang berada di college. Saya pun pendok. You can ask. Ada apa lagi? Hello, senyap saja ni. Takkanlah saya usik sikit. Ada apa rasa? Ada apa? Ada. Takkanlah saya marah sikit je dah kecil hati pula kan. Okey. Saya bukan ada rasa. Saya bukan marah semua. Saya marah yang buat hal dia, yang lain. Saya tahu anak murid saya yang lain ni semua bagus-bagus. Very good. Yeah, good. Okay. So, bila saya marah tu bukan maksudnya saya marah semua ya. Individu tertentu saja dan tak ramai pun. Okay. Alright. Seterusnya. Sebab tu kadang-kadang lagi satu. Kadang-kadang saya bagi kenyataan-kenyataan kepada grup awak tu. Perhatikan, baca kenyataan tersebut. Dan kadang-kadang saya berikan juga video-video tertentu yang akan memberikan awak semangat dan juga yang akan memberikan awak idea tentang kehidupan dan juga tentang kerjaya. So this is very important. You'll be surprised some of those videos tu is more important than your grades. You'll be surprised bila you keluar nanti. Okay, it's more important than your grades. Okay, sebab di dunia luar sekarang ni apa yang berlaku ialah even you got a poor plan. Ramai orang yang dapat 4 flat because they are not, apa you punya 4 flat, your academic is not their priority anymore. Ia hanyalah satu tiket untuk you menghadiri temuduga dan sebagainya, tetapi ini bukan satu priority. So, apakah dia punya priority? The real priority actually is you. Related to your personality, the way you communicate, your communication skill, the way you think, how you solve problems, benda-benda macam tu yang menjadi amat penting. Because they want people yang boleh diajar. They are not looking for what quote unquote intelligent people. What they are looking for, smart people and learnable people. Maksud dia orang yang boleh belajar dengan cepat. Sebab apa? Bila you bekerja, you pergi ke industri, you got to learn new things, new technology, new method, everything is new. Okay, so that is very important. So you got to make yourself learnable. Maksud dia mudah untuk belajar anything. Dan lagi satu, pelbagaikan pengalaman awak dan pelbagaikan ilmu pengetahuan awak. Bukan hanya berfokus pada akademik sahaja. So these are the things that is happening outside. So, this is regarding you punya survival, eh? So, you must have survival. Dan satu lagi ciri yang penting, bila di dalam, majikan dalam memilih pekerja, dia melihat ialah, dia memerlukan pekerja yang ceria. Okay? Dia mencari pekerja yang ceria. Actually, keceriaan ni penting eh, bagi seorang pekerja. Sebab pekerja yang tidak ceria, dia biasanya dalam jangka panjang dia akan mendatangkan masalah kepada syarikat. So you got to change your personality menjadi orang yang lebih ceria, orang yang lebih pleasant, able to communicate well, respect other people. So this kind of thing is very important, eh? Committed, benda-benda macam tu. So these are the things. So sebab tu saya selalu menekankan benda-benda ni dalam kepada pelajar-pelajar, eh? Dalam apa subjek yang saya ajar, saya menekankan benda ni sebab
realitinya, these are the thing, the element, the traits that that industry, the bakal majikan awak kendaki. It's not your for flat. Okay, for flat is just a requirement ataupun ticket untuk menghadiri temuduga je. Okay, so your survival is based on apa yang saya nyatakan tadi. Alright, okay, so bila menjadi orang tu, jadilah orang yang mudah diajar. Jangan kurang ajar, tetapi orang yang mudah diajar. Alright, okay. So sekarang kita tengok kepada you punya result sebenarnya dah ada dah. Nanti saya return on, I'll share in the group . I'll share in the group you punya result tu, test yang lepas. Okay, so kalau kita tengok kepada RPP kita, cuba please look into your RPP. Cuba tengok kepada RPP anda. Where is your RPP? Mana saya punya RPP tadi? Kalau you tengok kepada you punya RPP, share screen. Okey, boleh nampak tu RPP tu? Boleh nampak? Nampak, sir. Okay. Nampak, boleh. Alright. Nampak, sir. Okay, good. So, sekarang ni kalau kita perhatikan, that's why RPP kita ni, kegunaan kita adalah sebagai rujukan kita. Kita punya guide, supaya kita tidak lari daripada matlamat ataupun arah yang telah ditetapkan. So, kalau kita perhatikan risk management assessment, kita pun telah selesai. Dan kemudian physical injury and control, saya rasa yang lepas test 1 yang saya berikan tu, saya ada sentuh sedikit saja berkenaan physical injury and control lah. Itu pun topik yang kita dah belajar sebenarnya. So, a little bit on that. Okay. So, dan ini adalah physical injury and control, berarti kita akan ada berkaitan dengan construction work, electrical work, mechanical work, chemical work. So, saya rasa yang lepas, kita dah sampai kepada electrical work rasanya. Mechanical work and chemical work belum ambil lagi. Dan sekarang ni pun kita dah minggu yang ke berapa tadi? Minggu yang ke-8 . Betul? Minggu yang ke-8 tadi? Ada siapa beritahu saya? 9, sir. Oh, 9? Oh, okay. Minggu yang ke-9 . Okay, fine. So, minggu yang ke-9, never mind. So, kita sepatutnya pergi kepada health hazard . Dan kita sebenarnya pun, kita ada hutang . Satu pertemuan sebenarnya. Ingat tak yang lepas, masa tu awak semua sibuk nak balik kampung kan? So that's mean kita perlu gantilah . Nanti kita tengoklah cari hari lain apa yang sepain untuk kita ganti . Okay. So untuk kelas gantian macam mana agaknya? Boleh kita buat malam ke? Yang lepas kita ada buat malam ke? Yang lepas kita buat malam? Yang sebelum mula-mula dulu kita buat untuk semua pertemuan. Yang mula kita ada? Malam. Hari apa yang kita buat yang lepas? Selasa. Selasa malam . So, is it okay kalau Selasa is it okay kalau Selasa malam itu kita buat apa? Malam. 8 to 10 lah. 8 hingga 10 . Selasa malam. So, nanti apa-apa saya akan maklumkan . Untuk kelas gantian. Mungkin kita buat kelas malam lah untuk gantian. So untuk kita stress kelas kita seterusnya is it okay untuk kita maintain untuk during the weekend ni, sebab dulu kita buat weekend sebab bulan puasa, ataupun awak nak buat kelas malam, ataupun you want to maintain pada hari Jumaat ni? Saya minta pandangan. Macam mana? Kita maintain aja atau kita buat kelas malam? Kelas malam pun okey juga, sir. Ha? Kelas malam pun okey juga. Banding dengan weekend? Tak, which one do you prefer?
Malam. Eh, you prefer to have it during the night, eh, rather than weekend, is it? Betul, okay, sir. Betul, okay, sir. So okay. Nanti kita buat kelas malam untuk ayah akan datang. Dan nanti kita ada kelas gantian, berarti kita ada kena buat dua kelas malam. Okay. Tapi nanti whatever it is, so secara dasarnya kita akan berbalik semula kepada Selasa malam, boleh? Kan sebelum ni kita buat Selasa malam, kan? So kita akan buat Selasa malam. The next meeting will be Tuesday night, 8 hingga 10. Lepas tu nanti kita carilah hari lain untuk kita menggantikan kelas kita. Okay. Alright. So kita setuju on that. Okay, so berbalik kepada physical injury and control, eh. Alright. So okay. So sekarang kita pergi kepada kita sambung kepada yang kita belajar sebelum ni. Mechanical work ke yang lepas kita belum habis lagi mechanical work ke? Saya memang stop present ke? Tak. Saya nak tanya dulu. Saya kejap lagi saya akan present. Ah, okay. Mechanical work ke yang dulu kita buat dulu? Ni ke mechanical work ni? Okay, nampak? Nampak, sir. Okay, so saya rasa dulu kita stop dekat mechanical work, saya rasa lah. Okay. Let's look into mechanical work, eh, sebab kita ada civil. Jadi kalau you perhatikan, eh, apa yang kita belajar ni, safety ni, kita ada berkaitan dengan civil. Kadang-kadang awak kata, oh, saya electrical cik, apa kena mengenai dengan civil? Kita ada mechanical, kita ada chemical. Okay, kenapa kita ada all this work, eh? Sebab kalau you perhatikan, eh, kalau you bekerja di sesuatu tempat, apa yang berlaku ialah electrical hanyalah sebahagian daripada aktiviti yang dilakukan. Dia ada banyak lain aktiviti-aktiviti yang dilakukan, sama ada dilakukan oleh syarikat awal ataupun dilakukan oleh subcontractor yang lain. Jadi kalau awak mengurus projek, berarti projek awak bukan hanyalah kepada electrical, dia ada banyak projek lain. So jadi awak kena tahu juga, dan juga sekiranya awak hanya menguruskan electrical sekalipun, tapi the whole project melibatkan some other work, mechanical work, civil work, whatever dan sebagainya, or could be chemical work also. So jadi awak kena tahu juga elemen-elemen keselamatan di situ, sebab ianya melibatkan diri awak, pekerja-pekerja awak, majikan awak dan orang yang berada di sekeliling, persekitaran awak. So that's why you got to understand all, you got to know all. Sebab kadang-kadang ianya bukan di bawah kita, tetapi apa yang mereka lakukan tu juga sekiranya ianya membawa bahaya, contohnya mechanical or civil work, awak membuat electrical work di bawah dalam bangunan tersebut. Tetapi mungkin apa, some of the civil work is not done properly, mungkin awak juga akan terkait, eh, mungkin awak akan mengalami kecederaan dan sebagainya, ataupun sekiranya awak sebagai penyelaras kepada projek tersebut, dan sebahagian projek itu adalah civil work ataupun mechanical work, mungkin awak juga akan terlibat dari segi perundangan dan sebagainya. Okay, that's why it's very important for you to know. It's very important for you to know some other works tu. Jadi awak tahulah yang mana betul, yang mana salah dan sebagainya. Dan sekiranya is under your supervision, you kena perbetulkan dia. Dan lagi satu ialah, kalau sekiranya ianya subcontractor ke apa dan sebagainya, syarikat awak ada subcontractor, jadi awak tak boleh katakan, ah, itu pandai-pandai dia lah, dia tanggung lah. No. Sebenarnya bila ianya berada di bawah awak, ianya adalah juga tanggungjawab awak. Okay, kita ambil sebagai contoh, eh. Sebagai contoh, kalau misal kata di UTHM, katakan saya sebagai pengurus makmal dan sebagainya, tiba-tiba ada subcontractor nak memasang peralatan ke apa dan sebagainya, something happen, dia tidak mengikut prosedur. Jadi sekiranya apa-apa berlaku, sesetan berlaku, semua orang akan terlibat. Okay? Sebab mereka masuk ke dalam kawasan UTHM, jadi UTHM adalah satu tanggungjawab UTHM untuk memantau bahawa aktiviti-aktiviti kerja yang mereka lakukan adalah selamat.
Jadi kalau dia membuat aktiviti yang tidak selamat, ini menunjukkan kecuaian dari segi pihak UTHM. So you have to understand that. Okay? You tak boleh kata, ini tak ada kena-kena, kita dah bayar dia dan sebagainya. As long dia masuk ke dalam kawasan you, you adalah yang mempunyai premis, maka tanggungjawab you adalah untuk memastikan bahawa persekitaran kerja itu adalah selamat. You kena ingat tu. Jadi kalau mereka tidak, sebab tu semasa, ingat tak masa kita belajar sebelum ni, semasa pre-tender dan sebagainya, kita ada nyatakan secara spesifik bahawa mereka perlu memenuhi keperluan keselamatan semasa membuat aktiviti-aktiviti kerja yang dilakukan. Sekiranya mereka tidak melakukan keselamatan tersebut, jadi kita boleh finalize dia orang ataupun kita boleh suruh dia orang keluar. Okay? Dia tak boleh bagi excuse, tak ada dalam kontrak, tak ada dalam tu. You boleh tunjukkan dalam pretender tu, you dah nyatakan bahawa they got to dan sebagainya. Sebab tu penting dalam apa-apa transaksi, transaksi berkaitan dengan kerja dan sebagainya, ianya perlu didokumentkan. Awak tak boleh kata, oh dulu kita dah janji, kat mana janjinya, perbualan saja tak boleh pakai. Dia mesti secara bertulis. So that's why dalam kontrak tu, semacam pre-tender dan sebagainya, perlu dinyatakan secara jelas. Sebab tu kadang-kadang awak lihat bahawa mungkin kerja-kerja yang dilakukan tu bagi kontraktor tertentu agak mahal, sebab kontraktor itu mahal. Sebab apa? Dia perlu menyediakan peralatan-peralatan keselamatan yang dikendaki. Berbanding yang setengah tu murah saja, tetapi dia tak ambil kisah tentang keperluan-keperluan keselamatan. Okay? Kadang dia bekerja pun dengan pakai slipper saja, safety harness pun tak pakai dan sebagainya. So jadi benda-benda macam ni you kena faham. Alright. Okay. Let's go into the mechanical work. Danger. Apa maksud danger? It's relative exposure to hazard. So, jadi kalau you terdedah kepada hazard tu, apa akan berlaku pada you? Okay. Jadi, bila kata-kata mechanical, mechanical is relating to machinery or tools. Jadi, dia melibatkan mekanisma ataupun benda-benda atau machinery yang bergerak. Okay. It's moving. Sama ada itu rotary ke, dia bergerak selanjang ke, apa dan sebagainya. All those kind of thing. Or operated by machine or tool. Okay, fine. Mechanical hazard. So, jadi mechanical hazard. Jadi, mechanical hazard yang kita nak exercise ni hazard. The word hazard. So, jadi apakah hazard-hazard yang boleh membawa kepada kecederaan? Jadi, entanglement ni maksud dia tersangkut. Rambut tersangkut, baju tersangkut, apa dan sebagainya. Entanglement. Traps, shearing, drawing in, crushing, impact dan sebagainya. Benda yang crushing, shearing, dia berputar, apa dan sebagainya. All those kind of thing. Drawing in, dia menyedut ke dalam dan sebagainya. So, jadi ini merupakan traps. Contact. Jadi awak, maksud dia awak memasukkan tangan awak ke apa benda ke yang ke dalam lokasi tersebut. Itu maksud dia traps. So contact di sini adalah sentuhan. Apa ni sentuh? Kalau awak cutting, bila mesin tu memotong, terkena jari awak, putus jari dan sebagainya. Friction, maksud dia terkena kulit awak, luka dan sebagainya. Abrasion, stabbing, puncture, maksud dia stabbing, puncture, maksud dia mungkin dia mencocok ke apa dan sebagainya. Dan next satu ialah yang berkaitan dengan ejection. Ejection ni, eject maksud dia pelancar. Dia eject, poop. Dia eject. Ejection adalah maksud dia yang menggunakan pelancar dan sebagainya. So these kind of things are related to the mechanical hazard. Jadi ini yang akan memberikan kecederaan ni semua. Okay, cuba kita tengok. Seterusnya. So, jadi kalau kita perhatikan entanglement, kita tengok one by one, entanglement. Entanglement ni adalah berkaitan dengan benda-benda yang berputar. Berputar, dia tengok. Benda-benda yang berputar. Okay. So, jadi kalau you tengok, movement dia adalah putaran. So, jadi kalau ianya berputar, macam mana bahaya tu boleh berlaku? Iaitu, jadi hazard ni, ialah kalau kita tengok tadi,
hazard dia, entanglement, okay, sangkut, tersangkut. Jadi apa yang boleh tersangkut? Baju awak, rambut. Sebab tu bila kita buat aktiviti makmal, semua tidak dibenarkan membawa barang kemas. So, jadi apa yang berlaku sekarang, bila dia dah menarik tie, kalau dia pakai tie ke apa dan sebagainya, tudung, apa semua, you have to be very careful. Eh? So, that's why you be very careful. Once kalau dia dah tersangkut, apa yang berlaku ialah dia akan menarik awak. Dan bila dia menarik awak, a lot of things can happen. Okay? So, the first thing, what you have to do ialah, bukan sekiranya itu berlaku di hadapan awak, bukan menarik kawan awak tu ya sebenarnya, ialah what you have to do is that find the off switch and automatically switch it off. Because the machine is very powerful, it's too powerful. Okay? Kalau dia hanya tudung awak, awak kena cabut tudung awak, keluar. Okay? Sebab apa? You tak boleh melawan dengan machine. They're too powerful. So that's why you have to be very careful. Okay, traps. Traps, maksudnya sharing maksudnya pemotongan. Jadi kalau awak tengok di situ, sharing. Part of unit may be shared between machine parts or machine parts with this place. Jadi kalau yang sini tadi trap di situ, awak termasuk tangan awak dan berlakunya pemotongan. Shear hazard, nampak tu? Dia potong daripada atas, pop, dia potong nampak tu. Macam dia awak potong apa, potong aluminium foil, awak potong kertas apa dan sebagainya, all this kind of thing. Okay. So drawing in, cuba tengok drawing in. Ini berkaitan dengan trap. Sharing adalah pemotongan. Drawing in, maksud dia, kalau mesin yang berputar, tangan awak termasuk dan sebagainya. Nampak tu? Jadi kalau termasuk saja, and you're going to have a problem. Okay. So you have to be careful. Any rotating part, any rotating machine, you kena berhati-hati. Sebab tu nanti kita akan perhatikan salah satu cara ni adalah kita pasang protection ataupun pelindung pada alat tersebut. Okay. Crushing. So jadi mesin tu adalah untuk crush. The crushing. Jadi apa yang berlaku, termasuk tangan, termasuk apa, kalau it's a big machine crushing dan sebagainya, even your whole body will go in, it will crush it. Okay, so you have to be careful. Okay, impact. Jadi, kalau you perhatikan impact ni, berarti pun rotating part juga, jadi macam kita kena tumbuk, macam kita kena tampar, itu dia talking about impact. Jadi dia akan strike the human body but not penetrate it. So jadi impact ni dia tidak menembusi tetapi dia hanya melanggar, macam kita kena tumbuk, kita kena tampar, tapi ini yang dilakukan oleh mesin. So ini juga memberi kesan dan careful dari segi impact ni apa yang berlaku. Kadang-kadang kita lihat bahawa bahagian kulit kita tengok di bahagian luar tidak ada apa-apa berlaku ya. Tapi sebenarnya berlaku pendarahan di dalam badan kita. So sebab tu kalau macam accident ke apa, kadang-kadang you had an accident, you tak nampak luka. Luka tak nampak langsung pun. Tetapi setelah beberapa ketika you menghadapi masalah pernafasan, masalah apa sebenarnya berlakunya, what they call it, pendarahan dalaman. So jadi biasanya bila kita ada kena impact dan sebagainya, kita akan buat x-ray. So the best thing is to go for x-ray, pergi ke hospital, buat pemeriksaan dan kita tengok. Okay? The same thing, sama ada accident ataupun di dalam accident kenderaan ataupun accident di dalam industri, the best thing is that you have to go for a check-up straight away nak tengok, mengelakkan daripada berlakunya pendarahan dalaman. Okay, cuba tengok di sini contact. Ini berkaitan dengan contact. Okay, such as burns. Jadi kalau terbakar, maksud itu sesuatu yang boleh menyebabkan terbakar, laceration, abrasion, puncture, wounds and cut. Jadi kalau awak perhatikan contact di sini, berarti ada berlakunya apa? Bila ada contact, ada pemotongan dan sebagainya. All this kind of example berkaitan dengan contact. Ejection. Ejection ni maksud dia sesuatu yang terpancar ataupun terserpih keluar dan sebagainya. Contoh di sini kalau awak buat bleeding apa dan sebagainya, serpihan-serpihan tu adalah membahaya. Contoh dia kalau macam pemotong rumput orang yang memotong rumput. Orang yang memotong rumput tu, kalau dia memotong rumput,
kalau dia memuntung rumput, kalau perhatikan, ia berlaku juga injection, di mana serpihan serpihan rumput ataupun batu tu terkena kepada cermin kita, termin terkena kepada awak. So itu adalah juga injection. Yang ada satu case di mana di sebuah sekolah di mana blade mesin pemotong rumput, mesin pemotong rumput yang berbentuk kenderaan tu, mesin pemotong rumput, apa yang berlaku, blade tersebut tercabut dan terkena kepada pelajar kedua dan pelajar tersebut meninggal. So itu adalah some kind of ejection. So ini some ejection. So that's why bagi grinding machine dan sebagainya, dia akan ada protection kat sini berbentuk cermin ke apa, dia protect itu jadi kita boleh nampak. Jadi cermin itu akan protect kita daripada ejection spin serpihan. Okay, safety guarding. So safety guarding itu yang saya kata tadi, macam cermin yang dibuat oleh grinding machine tadi tu, itu dinamakan safety guarding. Safety guarding to prevent body part from contact with the damaged part of the machine. Type of safety guarding, fixed, interlock, adjustable, self-adjusting. So, jadi kalau perhatikan ni, fixed. Jadi safety guarding di sini, apa yang dibuat? Ini semua adalah rotating part. Entanglement boleh berlaku dan sebagainya. Crack pun boleh berlaku. So, jadi apa yang dibuat ialah digunakan sangkar. Dia akan buat sangkar. Dia akan tutup mesin ni untuk mengelakkan daripada berlakunya entanglement ataupun trap kat situ. Dan ini dikatakan sebagai fixed, apa dia boleh? Safety guarding. Okay, dia fixed dia tak boleh wah-wah ni. Awak buat dia, that's it. Interlock. Jadi interlock, apa maksud interlock? Maksud dia, awak boleh buka, boleh tutup. Dia macam pintu lah ni. Dia macam pintu. Awak boleh buka, boleh tutup. Macam mana dekat CNC dan sebagainya. Okay. Grinding apa dan sebagainya, CNC CNC dan CNC machine dan sebagainya. Apa yang dibuka, dia boleh buka pintu ni. Dan masukkan bahan, dah masukkan bahan, tutup, barulah proses itu berlaku. Okay. So, these are the things. Ini interlock. Maksudnya dia boleh lock. You can boleh lock juga. Okay. Adjustable, kalau you perhatikan, adjustable di sini ialah di mana? Ini adalah protecting daripada apa ni, saw machine kat sini. Saw blade kat sini. Jadi, awak boleh adjustable kan dia mengikut blade tu being adjusted. Ini dikatakan sebagai adjustable. Self-adjusting maksud dia, benda tu awak tak boleh adjust, ini akan adjust ni. Dia boleh adjustable. Okay. Risk assessment in machine operation. Risk assessment, jadi kita mengambil pemeriksaan risiko di sini. Jadi kita dah buat, macam you dah buat dulu risk assessment sebelum ni yang awak pernah buat projek tu juga. So, jadi dalam risk assessment, perkara yang perlu dilakukan yang berkaitan dengan mechanical safety tadi ni. Okay, how severe are potential injuries? How frequently are employees exposed to the potential hazard? What is the possibility of avoiding the hazard if it does occur? What is the likelihood of an injury should a safety control system fail? So, jadi ini adalah perkara yang perlu diperhatikan bila kita nak buat risk assessment terhadap that mechanical machine. Okay. Cuba kita lihat pula ada segi electrical work. So, jadi kalau dalam risk assessment, perlu kita ingat dalam risk assessment, apakah dia kepentingan dalam risk assessment? Jadi, dalam risk assessment ni kita perlu ingat bahawa dalam risk assessment, salah satu perkara yang penting ialah kita nak tengok dari segi, kita nak quantify dari segi isu yang ditimbulkan berkenaan dalam risk assessment ni. Dan lagi satu ialah kita nak tengok sebab apa, dari segi risiko ni ada banyak risiko. Jadi dengan adanya risk assessment ni, kita tak boleh selesaikan semua hazard yang ada, tetapi kita melihat dari segi risk dia. Kalau risk dia tinggi, masuk di sini dalam risk assessment, kita boleh memberi keutamaan terhadap pembetulan yang perlu dilakukan. Sebab kita tak boleh buat semua. Jadi setelah kita buat risk assessment, kita ada penilaian. Jadi risiko yang paling tinggi, maka itulah yang kita akan ambil tindakan secara segera. So that is important of risk assessment. So okay, let's look into electrical work. Electric, you all are electrical people. Okay. Electric is anything to do with electricity. Okay. So what is electricity? It's the flow of electron. Itu you kena faham. Okay.
So jadi bahayanya electricity ni adalah contoh dia sekiranya badan kita menjadi pengalir, itu yang menjadi masalah utama. Badan kita menjadi pengalir, maka jika badan kita menjadi pengalir, apa yang berlaku, organ-organ kita boleh terbakar dan sebagainya. So jadi maksud dia, your body menjadi pengalir dan ke manakah dia akan alirkan? Dia akan alirkan ke bumi. So satu lagi bahaya electrical ni ialah sekiranya wire dia akan overload dan sebagainya, dia akan terbakar, dia akan berlakunya percikan, akan terbakar dan boleh menghasilkan kebakaran. So ini adalah beberapa perkara yang awak faham dari segi bahaya electrical ya. Satu ialah dia menjadi, badan awak menjadi pengalir, dan yang keduanya ialah di mana electrical wires, pump wires yang digunakan tu, dia mungkin boleh apa ni berlakunya overloading dan dia boleh percikan bunga api dan boleh terbakar dan menyebabkan kebakaran. So these are the things eh. Alright. Source of electrical hazard. Jadi antara perkara yang punca kepada electrical hazard adalah apa dia? Short circuit. That's quite common. Short circuit ni maksud bila berlakunya short circuit, bila you electrical juga melalui badan you, itu pun sebenarnya is element short circuit juga. Jadi you sebagai pengalir, jadi dia tak mengalir kepada equipment, dia akan mengalir kepada, tak mengalir kepada litar, tetapi dia mengalir melalui badan you. Jadi badan you menjadi element kepada short circuit juga sebenarnya. Okay. So extension cord, any power tools showing evidence of electrical problem. So this kind of thing. Okay. Lagi satu ialah bila wire terputus ke apa dan sebagainya. So you have to be very careful lah. Jangan pandai-pandai, dan pertama sekali ialah air basah, kawasan yang basah juga boleh menyebabkan sebagai pengalir. Sebab air boleh juga menjadi sebagai konduktor ya, pengalir. So badan you menjadi pengalir, air menjadi pengalir. So jadi you have to be very careful. Okay. Okay. So electrostatic hazard. Kalau electrostatic hazard ni biasanya kalau di luar negara eh, macam saya dulu di luar negara, pertama sekali during winter di mana humidity-nya adalah rendah eh, kering eh, maksudnya kering, kulit kita kering dan apa dan sebagainya. Apa yang berlaku ialah electrostatic dengan mudah berlaku eh. Kadang-kadang kita rasa renjatan, pump eh. Sama ada dengan apa ni, metal parts ataupun kadang baju kita pun apa, kadang-kadang kita feel that electrostatic eh. So these are the thing. Tapi electrostatic ni tak adalah membahayakan sangat. Cuma kita kadang-kadang kita rasa macam shock ataupun terperanjat kan, benda-benda macam tu. Arc and spark hazard, ini yang berlaku dia ya. Arc and spark ni, percikan bunga api dan sebagainya. Bila berlakunya sama ada berlakunya litar pintas ataupun konduktor tu sendiri, berlakunya litar pintas sesuatu boleh menyebabkan arc and spark. Dan yang keduanya ialah arus elektrik yang dialirkan kepada konduktor eh, bagi dawai tersebut melebihi dari tenaga keupayaan dia, maka dia pun boleh menyebabkan apa ni, arc and spark dan menyebabkan kepada kebakaran. So sebab tu kita perlu berhati-hati. Yeah, you have a circuit breaker, but sometimes the circuit breaker is not functioning dan apa dan sebagainya, dan berlakunya overload dan litar tu terbakar, maka dia akan menghasilkan spark dan boleh menyebabkan kebakaran. So that's why even dalam rumah kita juga, dia dah ada specification dari segi pendawaian yang dilakukan. Kadang-kadang apa yang berlaku ialah subcontractor, kadang ada juga yang menipu dan sebagainya. Wire yang digunakan, menggunakan wire gauge yang lebih rendah. Maksud dia ketebalan wire tu adalah lebih rendah because they can save cost, they can make more money. Jadi dengan sebab itu, you put in apa ni, menggunakan bahan elektrik yang banyak pada satu tempat, dan apa yang berlaku ialah they draw so much current melebihi dari keupayaan kabel tersebut, dan ini akan menyebabkan spark dan burn eh, jadi dia akan terbakar rumah tu. So that's why you have to be very careful. Okay. Combustible and explosive material.
Satu lagi ialah, misal kata, if you playing with the capacitor, contohnya capacitor, kalau buat aktiviti makmal, awak menggunakan capacitor yang ada polarity, bukan capacitor yang tak ada polarity, apa yang berlaku, capacitor itu boleh jadi macam merecun. So, jadi kalau tak ada merecun, boleh gunakan capacitor jugalah. You put in the wrong polarity, maka capacitor itu akan meletup. Okay? Okay, lightning hazard. Lagi satu ialah berkaitan dengan lightning hazard. Kilat ni. Guruh adalah bunyi, kilat adalah electrical dia tu, cahaya. Itu kilat tu electrical dia. So, jadi kira-kiranya berlaku kilat, kilat ni juga boleh membakar. So jadi lightning hazard waktu kalau kilat ni terkena kepada pendakwaan dan sebagainya, dia boleh menyebabkan kebakaran dan sebagainya. So, jadi kilat sendiri boleh menyebabkan kebakaran. Dan kalau kilat tu overload ke dia punya sistem, dan sistem itu juga boleh terbakar. Okay. So, jadi ni lagi satu ialah perlu perhatikan juga. Kadang-kadang wiring di rumah kita tu, dia tidak disambung dengan secara profesional. Kadang dia main sambung sana, sambung sini dan sebagainya. Ini sebenarnya membahayakan. So, you have to be very careful. Okay. Dan lain satu, kabel-kabel yang digunakan kadang menggunakan kabel-kabel yang grade yang rendah. Jadi grade yang rendah dan you gonna have a problem. Okay. So, insulation adalah penting. Sekiranya sambungan dibuat dan sebagainya, perlu properly insulated. Kalau dia tak properly insulated, dia juga boleh menyebabkan kebakaran, pecahkan bunga api dan pecahkan api, bunga api dan menyebabkan kebakaran. Okay, equipment failure. So, kadang-kadang kita akan berlaku, kadang-kadang you have the, kadang-kadang you pegang alat tu, you feel shock tau. Maksud dia, there is a leakage tau. Dia ada leakage daripada peralatan tersebut, peralatan tu rosak dan sebagainya. So that's why you have to be very careful bila you memegang peralatan. Kalau you rasa shock dan sebagainya, you tahulah bahawa adanya leakage kat peralatan tersebut. Kadang-kadang peralatan tersebut masih juga running. Dia off ke apa. Dia still running. Tapi bila you sentuh dia, you rasa shock. So that means dia ada current leakage kat situ. Then you have to send for repair. Okay, sebab dia membahayakan juga. Okay. So, jadi lagi satu yang akan menyebabkan trip, menyebabkan apa dan sebagainya adalah equipment failure. Okay, sebab tu kadang-kadang you pasang alat-alat tertentu, pump the trip. So, you have to on again the circuit breaker. Pasang lagi trip, so you tahu bahawa alat tersebut adalah menjadi masalah. So, satu cara macam mana kita nak test alat manakah yang menyebabkan trip ataupun short circuit tadi dalam litar pendakwaan di rumah you ataupun di kolej kediaman. I think one day or two days ago ada pelajar yang punya masalah. Asyik trip saja bilik dia, padahal dia kata tak ada orang pun, saya je dan sebagainya. Dia kata, tapi kenapa asyik trip saja, asyik blackout saja, padahal dia tak ada pakai alat apa dan sebagainya. So apa yang dilakukan ialah, what you have to do ialah you offkan ke semua, you off everything. You offkan ke semua peralatan, lampu, apa semua, switch it off. Kemudian, you onkan the circuit breaker yang dekat depan pintu ke apa, circuit breaker tu. Onkan circuit breaker. Lepas tu, satu persatu, you akan onkan switch tu. Bilik satu, bilik. Okay, ada, katakan ada 10 alat. Alat yang pertama on, trip ke tidak? Tak ada. Alat yang kedua on, trip ke tidak? Alat yang ketiga on, trip ke tidak? Alat yang keempat, trip ke? Tiba-tiba you sampai kepada alat yang keenam, you onkan alat yang keenam, dia trip, pop. Dan you tahulah bahawa alat yang keenam itu adalah rosak dan dia menyebabkan short circuit dan menyebabkan dia trip. Okay, trip berlaku biasanya sebab short circuit. That's why it become trip, because of the short circuit. Okay, so jadi you tahulah bahawa alat yang keenam itu yang punca masalah. Kalau saya tak silap, hari itu pelajar tersebut dia buat cara macam tu. Apa yang dia lakukan bila dia on kan saja lampu salah satu daripada bilik tu, then dia trip. So kita tahulah bahawa lampu yang digunakan tu adalah ada masalah. Mungkin bukan lampu dia sahaja, mungkin litar dia ke apa kan, yang dalam lampu tu yang menyebabkan masalah. It's not just the lampu. So jadi you have to be, that's one way yang you boleh buat. Elimination, kita gunakan konsep elimination. Okay, saya harap you all boleh buat benda tu. Tak perlu panggil repairman dan sebagainya. You can do that. You nak find out.
Kalau you dah tahu alat tu yang rosak, then you can get rid of the alat tersebut dan go for repair. Okay. Electric hazard. So saya dah tanya sebelum ni, which one is more dangerous? Is the voltage or the current? Current. Mana lebih bahaya? Mana yang membahayakan? Current, sir. Yes, current. Okay. So I is equal to dq dt kan? It's the rate of flow of charges. So jadi kalau arus tu lagu tinggi, kalau current dia tinggi, ini berarti macam arus air tu. Arus air, arus elektron tu akan menjadi, arus dia akan menjadi lebih tinggi. It's going to be faster. So what kills you is not the voltage. What kills you is the current. Okay? So you have to understand that. Ini adalah point effect to human body. Ini sebagai contoh ya. Milliamp. Heart defibrillation after 3 second. Maksud dia jantung dia akan menghadapi masalah. Ialah 100 milliamp. 100 milliamp is about 0.1 M. Okay. So, these are the thing. Painful electric muscle. There. Okay. Jadi kalau macam tu, kalau you nak torture orang, bolehlah. You limitkan the current, lepas tu you bagi orang to electrical shock. Nak dapatkan rahsia kan? Zap, then torture dia, then you get the jawapan. Tapi janganlah you melebihi kepada 100 milliamp. You boleh, you want 100 milliamp, cukup padam. Dan rahsia you pun tak dapat. Okay. Okay. So, beberapa macam mana kita nak tahu electrical hazard yang menghadapi masalah dan sebagainya. Satu-satu ialah menggunakan multimeter. You all dah jumpa multimeter dan saya harap you all pernah menggunakan multimeter. Multimeter maksud dia voltmeter ada kat situ, ammeter ada kat situ, ohmmeter ada kat situ. That's why they call it multimeter. Jadi, orang boleh pilih dan jadikan dia meter apa. A circuit tester is an expensive, inexpensive, yang murah dia. A test you with two wires lead, kept by probes and connected to a small bulb. Ni satu lagi ialah, it's a very simple, macam ada mentol, ada wire. Sambungkan dua tu, lampu menyala, ada layar terkala berlaku dan sebagainya. All those kind of thing. Lagi satu ialah, jadi circuit tester ni di mana you akan cocok kepada point-point tertentu Satu, awak sambungkan kepada ground ke ataupun kepada neutral. Tandungi satu, awak sambungkan kepada point-point, cucukkan point-point tu. Nanti bila kena point tu, dia menyala. Kalau point ni menyala. Kalau point ni tak ada menyala, maksud dia no, no current apa dan sebagainya. Okay. Reducing electrical hazard. Macam mana cara kita nak mengelakkan hazard Electrical hazard ni, pastikan bila kita buat installation, power apa ni, electrical installation, cuma sekarang contoh ni kita buat installation di rumah di apa dan sebagainya, dilakukan oleh orang yang competent. Kita dah bincangkan what does mean competent person mean. Okay. Jangan awak ambil siapa-siapa buat kerja installation. So you akan mempunyai risiko yang tinggi. So circuit protection such as fuse and circuit breaker to avoid overload. Jadi to avoid overload ni maksud dia macam ni. Maksud dia circuit breaker tersebut sebelum litar tu overload, dia akan putuskan litar tu. Kalau tidak, wire tu boleh terbakar. Jadi bila berlaku pump trip tu maksud dia short circuit, sekiranya tak ada circuit breaker tersebut yang ada kat rumah awak, kan depan rumah ke apa dan sebagainya. Kalau tak ada circuit breaker tersebut, apa yang akan berlaku ialah wire tersebut boleh terbakar, menghasilkan percikan bunga api dan ianya boleh membuat jadikan kebakaran. You kena ingat. So that's why the importance of circuit breaker. So, jadi circuit breaker ni akan limitkan berapakah M yang ditahu. Katakan dia 13 M. Jadi kalau current yang mengalir melalui litar itu melebihi 13 M, dia akan potong ataupun putuskan litar tersebut, berarti tidak berlaku, tidak terbakarlah wire tu. Okay? Jadi sekiranya keupayaan wire awak adalah 13 M. Tak boleh lebih dari 13 M. Kemudian awak letak circuit breaker yang keupayaan dia 20 M. Apa yang berlaku bila circuit breaker awak mempunyai keupayaan
yang lebih jauh lebih tinggi daripada wire yang awak gunakan tu, pendawa elektrikal awak, maka apa yang berlaku ialah bila berlakunya overload, dia tak sampai lagi 20 amp, dia tak akan trip. Tetapi wire awak tu melebihi 13 amp, dia akan terbakar. Oh, tetapi sikit bukti awak tak trip lagi sebab dia tak mencapai 20 amp. So that's why you have to be very careful when you use the circuit breaker. Pastikan circuit breaker yang awak gunakan itu berada di bawah daripada keupayaan kabel awak. Kalau kabel awak 13 amp, 15 amp, pastikan your circuit breaker is about 13 amp ke apa dan sebagainya. Okay, lower than capability of your pendawaian. Okay, kalau ianya lebih, then tendency untuk terbakar wire awak. So you have to be very careful. Okay. Okay, insulator must be labeled and put in suitable location. Isolation switch ni maksud dia ada switch khas isolation switch ni maksud dia untuk on dan off. Isolation switch ni kalau pergi ke makmal ke apa dan sebagainya, dia ada isolation switch, switch. Kalau dia on kan, baru mungkin meja awak boleh digunakan. Okay, kalau dia off kan isolation switch, meja awak tidak boleh gunakan electrical tu. So dia ada isolation switch. Jadi isolation switch ni untuk kita on ataupun off kan litar pada kawasan tersebut. Okay. Okay, jadi satu ialah sekiranya untuk membuat penyambungan, pastikan proper socket and plug bila kita nak buat penyambungan, bukan main sambung-sambung ni sembarang. Kalau you sambung sembarang, mungkin kemungkinan tape yang you gunakan tu tak sesuai dan sebagainya. You use an insulation tape. Okay, you tak boleh pakai masking tape, you tak boleh pakai apa tu, cellophane tape untuk wiring. Untuk wiringnya, kita ada yang dinamakan sebagai insulation tape. So you kena gunakan tape. Tak boleh pakai tape sembarang. Dan kemudian maintenance and repair all the electrical appliance. So that's why untuk memastikan peralatan awak tu selamat, ianya perlu di maintain, perlu disenggara daripada masa ke masa dengan baik. Okay, dan perlu diperiksa. So this why is very important. Baik, faham ya? Hello, are you with me? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay, good. Alright. So sekarang kita dah habis dah berkenaan dengan electrical. So I think kita dah habis dah topik tu . Dah habis dah topik berkenaan tu. 53 muka surat kan? Betul? 53 muka surat. Okay, dah habis dah tu . So jadi kita dah habis berkenaan dengan topik. Okay, so construction, electrical, mechanical, chemical. Kita dah habis dah, physical injury and control dah habis. Betul? Kita tengok construction. Okay. Lagi satu adalah berkaitan dengan, chemical lah. Chemical work. Ada tak chemical work? Ada nota yang saya berikan tu, ada tak chemical work? Cuba you all tengok, chemical work ada tak? Physical injury and control. Dalam physical injury and control itu aja ya? Electric chemical work tak ada ya? Tolong check balik. Oh, dalam nota saya tu ada tak? Materials. Dalam running materials kita. Faham ni. Okay, cuba kita check balik. Any materials? Physical injury and control, kan? Physical injury and
physical injury and control tadi. Dia dah pergi tu. Ada chemical work dekat situ. Workplace. Okay. Cuba kita tengok ni satu video ni. Let's look at this video. Video kan? Okay. FLV ni boleh dibuka lah ni. Okey, sementara tu saya nak tengok dulu kedatangan macam mana. Okey. Okay, saya nak check sikit berkenaan dengan sementara tu before we go next. Kita ada 202 seorang. Seorang yang tak datang ni siapa ni? Alif Muhaimin. Kumpulan mana ni Alif Muhaimin? Alif Muhaimin kumpulan mana? Tolong check. Alif Muhaimin seorang ni tak datang lagi. Last yang tak sign in. Okay, so kumpulan mana tolong check eh. Alif Muhaimin ni dia tak sign in. Okay. Hello? Hello? Hello, sir. Okay, hello, sir. Okay, kita berhenti sekejap. Yes, azan. Boleh. Mati azan sekejap, eh? Okay, sir. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam, sir. Okay. Okay, let's go to the next topic. Itu berkenaan dengan health hazard. Dia share ya. Okay, share screen. Mana dia tadi? Health hazard.
Okay, dalam ni pun ada chemical hazard eh. Dalam ni ada chemical hazard. Okay, let's look into berkenaan dengan health hazard eh, yang berkaitan dengan kesihatan eh. Yang berkaitan dengan kesihatan. Health, ada kesihatan eh. Boleh nampak ya? Boleh, sir. Okay, good. Okay. So, chemical hazard, physical hazard, biological hazard eh. Alright. Health hazard eh. Ini saya rasa kita dah bincangkan sebelum ni, iaitu dengan berkaitan dengan Hippocrates eh. One of the thing that dia akan tanya ialah berkenaan pada orang yang sakit ialah ditanya bekerja di mana. Then one of the first question they will ask you is that where do you work? Okay. Sebab kita kebanyakan masa yang kita habiskan adalah di tempat kerja. Jadi ianya akan memberi kesan eh, kepada kesihatan kita. So that's why your working place is very important. Bukan hanya isu psychological issue, satu lagi ialah berkaitan dengan environmental issue eh. Berkaitan dengan physical hazard, biological hazard, chemical hazard. Jadi ini yang kita belajar ni. Okay. Jadi pendedahan awak kepada persekitaran ni akan memberi kesan eh. Okay. Ini kita dah bincangkan Ramzani apa dan sebagainya. Jadi berkenaan dengan occupational health, saya rasa soalan ni pun ada juga, dia keluar dalam soalan objektif eh. Occupational health is the promotion and maintenance of the highest degree of physical, mental and social well-being of the workers in all occupation by preventing departures from health, controlling risk and adaptation of work to people and people to their jobs. ILO, International Labour Organization, WHO, World Health Organization eh. So jadi kalau perhatikan di sini, ini adalah perkara yang penting, iaitu berkaitan dengan physical, mental, social well-being eh, pekerja. Itu adalah penting. Alright. Hazard type, acute. Apa maksud acute dan chronic? Selalu kita dengar dalam medical eh, perkataan acute dan chronic. Jadi acute maksud dia immediate in their effects and relatively simple control. Maksud dia straightforward ni, acute. Immediate in their effects and relatively simple control. Jadi kita nak mengawal dia, boleh kawal dengan mudah. Chronic, difficult to assess or identify as they may take a long time to have any effect. So jadi chronic, acute, contoh dia awak terdedah kepada bahan kimia tertentu. Katakan awak bekerja, awak terdedah kepada bahan kimia tertentu eh. Awak tak akan nampak kesan tu dalam masa seminggu. Kalau mesti kata awak terhidu saja bahan kimia tersebut dan awak terus pingsan, itu acute. Tapi sekiranya awak terhidu bahan kimia tersebut, mengambil masa bertahun ataupun berbulan-bulan dan bertahun baru nampak dia punya kesan, itu dikatakan sebagai chronic. Okay. Acute maksud dia, dia punya kesan dia adalah immediate dan biasanya kita dengan mudah kita boleh kawal dia. Chronic maksud dia kesan dia mempunyai jangka masa yang panjang dan kadang-kadang kita tak dapat nak kesan dia eh. It's difficult to assess. Kesan dia jangka panjang baru kita nampak dia punya kesan. Jadi biasanya orang yang kena kanser ke apa dan sebagainya di tempat kerja, ini adalah chronic eh. Okay. Kalau you bau je gas tu, you pengsan. Kalau bau je gas tu, you nak muntah-muntah, itu adalah acute. Okay. Alright. So, principle of prevention and control. Prevention, kita elakkan. Control, maksud dia hazard tu masih ada, tetapi kita kawal dia. Okay. Okay. Principle of prevention and control. Dia apa dia? Anticipate, identify or recognize, access, control, review. Ini adalah empat langkah eh. Langkah satu, langkah kedua, langkah ketiga, empat dan kelima. Ini adalah beberapa prinsipal yang penting dalam kita membuat prevention and control. Okay. Hierarchy of control. Macam mana kita nak kawal? So ni hierarchy of control ni very important eh. Hierarchy of control ni very important. So sebab apa? Kita ada hazard. Okay. So jadi apa yang kita lakukan? Hierarchy of control. Satu ialah yang terbaik. Yang maksud dia yang pertama ni adalah yang terbaik.
Jadi apa yang kita macam mana kita nak kawal hazard tu ialah kita eliminate, maksud dia kita buang terus hazard tu. Hazard tu dah tak ada pada tempat kerja kita. Ha, itu the best. So jadi nombor satu ni eliminate, that's the best. Kalau you boleh buang hazard tersebut daripada persekitaran kerja tu, maksudnya that's the best. Second, substitute. Apa maksud substitute? Bawah ni ada tak ni? Health substitute. Tak ada. Okay. Jadi substitute. Substitute ni maksud dia di mana mungkin kita gunakan bahan tertentu, bahan itu berbahaya, kita gantikan dengan bahan lain yang kurang bahaya. Ha, itu maksud dia you substitute, you tukar, eh? You tukar proses tu. Okay. Dia masih lagi bahaya tapi tahap bahaya dia adalah rendah, eh? Dengan menggunakan bahan yang berbeza. Isolate. Isolate ni maksud dia kita pisahkan dia ataupun kita pisahkan, letakkan dia pada tempat yang lain yang jauh daripada orang lain dan sebagainya. Kemungkinan lokasi proses tersebut berada pada tempat orang ramai, maka orang akan terdedah kepada bahaya tersebut. Jadi apa yang kita buat, kita ambil peralatan tersebut dan sebagainya, letakkan dia kepada tempat lain yang jauh daripada orang awam. Maka itu kita katakan sebagai itu yang kita katakan sebagai isolate. Kita asingkan dia di tempat lain. Proses tu masih berjalan tetapi lokasi ni kita dah tukar dia, isolate dia. So engineering control. What does engineering control maksud? Engineering control. Contoh dia, katakan bahan kimia itu berbahaya. Jadi apa yang kita buat ialah kita gunakan LEV, eh. Kita sedut udara daripada situ dan kita filterkan dan kita bebaskan keluar. Ha, itu engineering control. Kita gunakan peralatan lain, peralatan apa untuk ada kelas. Okay. So jadi engineering control. So jadi dalam engineering control ni, engineering control ni contoh dia kalau you perhatikan, eh, di makmal. Okay. Alright. Hello. Hello, sir. Sorry for the interruption. Okay. Tak apa. Okay. Engineering control, saya ambil contoh yang mudah, ya. Engineering control di sini contoh dia kalau di makmal tu, kan ada, kalau awak buat uji kaji kimia ke apa, dia ada fume hood. Kalau mereka kata awak di makmal, di sekolah dahulu kan ada, dia ada fume hood tu yang ada tu disedut udara keluar tu. Ha, itu adalah engineering control. Maksud dia udara tersebut akan disedut keluar, dibebaskan supaya udara itu tidak terbebas di persekitaran. Ha, itu engineering control. Jadi kalau ianya kebisingan, mungkin okay, tak apa. So these are the things when you call about engineering control. Jadi ia menggunakan satu teknologi untuk mengurangkan hazard tersebut. Okay. Administrative control. Apa maksud administrative control? Administrative control ialah contoh dia macam ni. Jadi kemungkinan bahan kimia yang digunakan tersebut agak berbahaya jika mereka terdedah begitu lama. Jadi apa yang dia buat, dia akan buat shift. Okay. Orang seorang tu hanya boleh berada dalam tu tidak lebih daripada 2 jam. Jadi apa yang dia buat, dia akan buat jadual rotation tidak sampai 2 jam, tukar orang. Ataupun contoh administrative control ialah misal kata katakan nak memanjat tower, dia nak memanjat tower ni, dia ada microwave, radio microwave, eh. Dalam microwave ni kalau you perhatikan bahawa you tak boleh terdedah begitu lama dengan microwave, eh, pada antena ataupun pemancar dia tu, sebab dia boleh menyebabkan you mandul ke apa dan sebagainya. Jadi dia memberi kesan kepada sel you. Jadi apa yang dibuat dalam administrative control ialah, okay, setelah awak memanjat beberapa jam,
Maka lepas tu apa yang dilakukan ialah awak akan berehat selama beberapa hari. Jadi dia buat penjadualan macam tu. So this is administrative control eh. So kemudian kalau perhatikan yang last kali PPE, personal protective equipment, contoh dia awak pakai personal protective equipment apa? Contoh dia kalau macam kita lihat COVID sekarang ni, bila you gunakan mask tu, kalau you menggunakan mask, itu adalah hierarchy of control bahawa yang paling bawah sekali sebenarnya. Yang paling lemah lah, yang paling lemah. Yang paling bawah sekali sebenarnya, PPE. So bila you menggunakan PPE, maksud dia you menggunakan kawalan yang paling rendah dalam konteks tu. Okay, atas yang terbaik, semakin turun, kurang efektifnya ya. Kurang efektifnya. So jadi PPE adalah yang paling rendah. So jadi kalau contoh dia kalau kebisingan, sepatutnya bisingan tu kita elakkan daripada bising tu supaya dia tak bising kan. Kalau katakan mesin tu menghasilkan bising, sepatutnya kita membuat supaya mesin tu supaya ini tidak mempunyai kebisingan yang tinggi. So jadi kalau kita tak boleh buat tu, apa yang kita buat, maka kita berikan apa ni, earmark. Bila you nak masuk ke dalam bilik tersebut, you kena tutup telinga you dengan earmark tu. Itu adalah PPE. Kalau dia berkaitan dengan yang you hidu, chemical, you pakai face mask ataupun you pakai mask tertentu eh. So jadi all this kind of thing. So jadi kalau you perhatikan hierarchy of control daripada atas yang terbaik dan yang paling lemah, yang paling rendah adalah PPE. You kena ingat kalau satu tempat tu you pergi PPE, maksud dia that is not the best solution eh, dari segi kawalan tu. Okay. Okay. Health surveillance and biological monitoring. So health surveillance, health surveillance ni penting eh. Sebab apa? Contoh dia eh. Contoh ni kita ambil contoh yang mudah eh. Contoh yang mudah kalau di makmal kita eh. Makmal kita di mana staff-staff kita yang bekerja, contoh dia makmal-makmal kimia, makmal-makmal radioaktif. Apa yang perlu dilakukan ialah setiap tahun mereka perlu membuat ujian keselamatan. Okay, ujian kesihatan lah macam ni, dikatakan sebagai health surveillance. Jadi apa yang dilakukan ialah setiap tahun mereka akan yang terpilih makmal kimia, makmal yang ada radioaktif, mungkin makmal yang ada kebisingan yang maksud dia yang agak berbahaya. So jadi apa yang dilakukan setiap tahun, mereka akan pergi membuat saringan kesihatan ni, pemeriksaan kesihatan. Dan saringan kesihatan ni dia tidak boleh dibuat pada doktor yang biasa ya. Dia adalah doktor yang mempunyai tauliah untuk berkaitan dengan health surveillance eh, untuk pekerjaan. You tak boleh hantar mana-mana klinik eh. You have to find a proper doctor yang mempunyai competency untuk berkaitan dengan pekerjaan eh, untuk health surveillance eh. Jadi masa membuat pemeriksaan tu, kita akan tengok dari segi sama ada staff kita ni, staff yang bekerja di makmal-makmal berkaitan, bagaimana tahap kesihatan mereka. Kalau kita tengok tahap kesihatan mereka di tirin menurun, kita kena tengok adakah disebabkan di tempat kerja ataupun memang dia ada penyakit lain. So kalau ianya masalah dia adalah di tempat kerja, jadi kita kena kenal pasti apakah masalah tersebut. Jadi kalau kita dah tahu bahawa pencemaran bahan kimia, radioaktif ke apa, ada kebocoran, ada apa dan sebagainya, maka apa yang kita buat ialah kita kena gunakan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 6 kaedah yang perlu kita lakukan. Jadi kita kena tahu kat mana hazard yang sebenar tu. So we have to use this approach daripada atas sampailah ke bawah. Kalau yang terbaik adalah yang paling atas. Kalau ini tak boleh buat, ini tak boleh buat, ini tak boleh buat, yang terakhir adalah pastikan PPE digunakan. Okay. Dan satu lagi, kalau misal kata biological monitoring eh, lagi satu monitoring. So biological monitoring adalah di mana measurement of hazard substance is multiplied or other substance like enzyme in the body tissue, fluids and exhale hair. Jadi jadi apa yang melakukan biological monitoring ni ialah di mana dia akan lihat dari segi
at the cellular level dari segi badan kita dan melihat berkaitan dengan enzim, tissue, fluid yang berkaitan dengan badan kita. So jadi yeah, the whole idea here is that health surveillance and biological monitoring ni akan dibuat kepada staff-staff ataupun staff yang bekerja di dalam makmal-makmal tertentu. Dia perlu dibuat ni. Jadi kalau misalnya kata awak kerja awak adalah memanjat menara microwave tower. So you pun akan buat juga, health surveillance pun akan dibuat juga. Okay. Sebab tu bila you bekerja, you kena pastikan what kind of company you are working. So kalau company tu tidak menekankan kepada OSH, maka at the end of the day you memang tak sedar sebab perkara ni acute dia acute. Dia bukan acute, dia chronic. Maksud dia chronic. Kesan dia adalah jangka panjang. Mungkin setelah awak bekerja kepada syarikat berkenaan, dalam masa 5 tahun lepas awak didapati mempunyai leukemia, awak didapati menghadapi kanser apa, awak diponik bantu dan sebagainya. So you have to understand, kesannya itu adalah awak. Jadi kalau syarikat itu, awak bekerja dengan syarikat tersebut, dia mempunyai health surveillance dan monitoring yang bagus, maka awak akan melalui proses saringan, pemeriksaan setiap tahun dan sebagainya. Jadi walaupun kalau kerja awak itu berbahaya sekalipun, jadi awak tahu status kesihatan awak berbanding dengan syarikat yang tidak ada health surveillance dan sebagainya. Okay. Hello. So okay sir. Ada sir. Right. So that's why bila you bekerja esok, you kena tengok kadang-kadang gaji you begitu besar kawan awak bekerja 2-3 ribu gaji dia, tapi awak dibayar 10 ribu. You kena tanya balik why 10,000? You have to be very careful though. Sebab kemungkinan kerja-kerja yang awak lakukan ni adalah kerja-kerja yang berbahaya. Awak terdedah kepada kimia, awak terdedah kepada biological punya agent, all this kind of thing tau. So jadi kerja awak yang berbahaya tu menyebabkan awak dibayar gaji tinggi. You faham tak maksud saya? So you better check properly why you are being paid, highly paid. Mesti ada sebab. So jadi sebab tu saya dah katakan pada awak, bila awak bekerja, bukan gaji yang menjadi keutamaan awak. Awak kena perlu ingat gaji ya juga, pada same time kena tengok macam mana dah dari segi kawalan keselamatan ataupun dari segi sistem yang berkaitan dengan OSH pada syarikat berkenaan. Kalau dia menggunakan sistem yang mempunyai yang amat ketat disiplin terhadap OSH, maka itu adalah tempat yang selamat sebenarnya. Berbanding dengan you pergi satu tempat, pekerja dia pun datang dengan pakai slipper, pakai apa. You boleh tengok you boleh tengok sebenarnya. Kalau you tengok dekat kilang tu, kerja pun tak ada sistem, tak ada apa, datang pakai slipper, pakai apa, pakaian pun tak terurus apa semua. Maksud dia you mengambil risiko, you bekerja pada syarikat berkenaan. Okay? So you have to be very careful. Kalau semua benda yang kecil mereka tak boleh nak handle, lagikan benda yang besar. So, this are important Ingat kita ada, tadi sebenarnya ini biological ni, it's another thing yang very important ni. Okay. Mungkin tak ramai yang bekerja pada elemen biological, tetapi ia adalah perkara yang penting juga, biological hazard. Kita dah bicarakan tentang mechanical, electrical, civil. Dan satu lagi yang berbahaya juga ialah elemen biological. Kalau you tengok macam COVID ni, COVID adalah elemen biological hazard sebenarnya, COVID. COVID is biological hazard. You tengok macam mana. It's not that simple kita nak handle biological hazard ni. Dan sekarang ni a new study, they find out bahawa COVID is also airborne. Maksud dia boleh menjangkit melalui udara. Recently kita kata melalui sentuhan, melalui cecair badan, air liur apa dan sebagainya. But recently they find out is also airborne. Maksud dia boleh berada di udara. Jadi apa maksud dia? Kalau awak pergi kepada tempat-tempat di dalam satu bilik, ramai orang, what do you expect? COVID berada di udara. Sebab tu
bila you berjumpa dengan orang di kawasan yang lapang, maksud tendensi untuk menyebabkan COVID adalah lebih rendah untuk you mendapat COVID berbanding dengan you berada pada satu tempat yang kecil dan ada beberapa orang, maksudnya udara tu tak boleh bebas bergerak. Sebab tu kalau you berada pada tempat yang menggunakan aircon adalah tempat juga yang berbahaya, in the aircon room. Okay, you berada di dalam kapal terbang, you berada di dalam bas adalah juga berbahaya sebenarnya. Okay. So element biological. Okay. Okay, occupational rehabilitation. Apa maksud occupational rehabilitation? Pemulihan pekerja. Okay. Pemulihan pekerjaan ni, rehabilitation includes in the medical treatment which assist recovery. Maksud dia kemungkinan you diberikan ubat-ubatan ataupun kemungkinan you ditempatkan pada tempat kerja yang lain. Okay, katakan setelah kita buat contohlah, kita ada case juga ya, di mana staff kita daripada health surveillance tadi, kita dapati bahawa dia mempunyai masalah kesihatan di sini, di tempat kerja. So jadi apa yang kita lakukan, kemungkinan dia terendah kepada bahan kimia tertentu ke apa dan sebagainya. Jadi apa yang kita buat ialah kita akan pindahkan staff itu kepada makmal yang lain. Makmal yang mungkin tidak menggunakan bahan kimia ataupun maksud dia akan melakukan kerja-kerja lain yang tidak terendah kepada bahan kimia yang diterendah sebelum ni. Ataupun dia buat pindahkan dia kepada, masa kata dia bekerja di makmal kimia, mungkin kita pindahkan kepada makmal elektronik apa dan sebagainya. So jadi kita tukarkan. Satu lagi, sama ada dia mendapat medication, mempunyai makan makanan yang tertentu yang berkhasiat, ataupun kita pindahkan dia kepada tempat kerja yang lain. Okay. Sebab you tak boleh buang dia. Kalau you buang dia, maksudnya dia boleh ambil tindakan mahkamah terhadap you sebenarnya. Okay. So you have to be very careful sebagai tuan punya kilang ataupun tuan punya premis, di mana kalau di sini pekerja tu didapati bahawa dia mempunyai masalah kesihatan disebabkan kesihatan tempat kerja, maka dia boleh bawa dia punya kes tu ke mahkamah dan you boleh diambilkan tindakan mahkamah, dan lepas tu nanti you ambil lawyer tengok siapa yang akan menang. Okay, so that's why OSH ni adalah satu perkara yang penting. Okay, bukan isu di mana you akan kehilangan pekerja, you akan juga di mana you akan juga kehilangan duit you, kehilangan kilang you siap-siap. Okay, so that's why it's very important. Okay, chemical hazard. Legal provision, how chemical affect health, dangerous situation, increasing risk, a chemical safety data sheet. Ini adalah perkara yang penting ni, chemical safety data sheet. Kalau you komponen, mesti ada komponen data sheet. Kalau you buat komponen-komponen elektronik, dia ada apa ni komponen data sheet. Jadi dia menerangkan data sheet ni macam dia punya surat beranak lah, senang kata. Dia punya surat beranak. So chemical data sheet, so sebab tu any chemical yang kita gunakan perlu ada CSDS, chemical safety data sheet. Kena ada. Sebab ini merupakan dia punya surat beranak, macam mana nak handle dia apa semua kat sini. Okay. Ini berkaitan dengan perundangan. Okay. Legal provision, ini adalah yang berkaitan dengan perundangan. Factory and Machine Act menyatakan tentang kepentingan, keperluan dari segi macam mana kita nak handle chemical. Okay. Nampak ni? Ini adalah perkara yang ditekankan di dalam akta-akta tersebut. Nampak? No joke. Sebab tu pekerja kita boleh bawa kita ke mahkamah, pekerja kita boleh bawa kita ke mahkamah, ataupun kita boleh bawa, kalau kita menjadi pekerja kepada kilang berkenaan, kita boleh bawa majikan kita mahkamah merujuk kepada akta-akta yang disebut. Kalau dia tidak buat, melakukan mengikut apa yang telah dinyatakan oleh akta, maka kita boleh menang. Tapi kalau semua dia dah buat, then you have a 50-50 chances of winning. Tapi kalau akta tu memang dia tak mengikut akta, dia tidak buat, maksudnya dia dapati bersalah dan juga kita boleh sue dia. Alright. So jadi related to statutory, kita tengok apa dia. Permissible exposure limit. Kalau kebisingan ada limit dia. Kalau apa ada limit dia. Exposure monitoring, kita monitor
perlu ada monitoring, eh. Kita perlu ada pengawasan terhadap apa bahan kimia yang dibebaskan, bunyi yang terbebas. Jadi apa semua kita ada monitoring, biological monitoring kita ada, eh. Medical inspection yang tadi kita buat tadi, medical inspection terhadap pekerja kita setiap tahun ke atau apa. Control methods yang tadi kita nyatakan, sama ada kita buat secara mechanical, eliminate apa semua dan sebagainya. Dan lagi satu, ada methods such as record penalty dan sebagainya, perlu ada record. Sebab tu bila berkaitan dengan OSH ni, kita perlu ada ialah safety officer, eh. Safety officer. Jadi safety officer akan melakukan benda-benda di sini dan dia akan menyimpan data-data di sini. So that's why safety officer, kalau you tengok kadang-kadang mereka ni dibayar dengan gaji yang besar. Sebab apa? Dia mempunyai liability yang tinggi. Okay? Dan juga dia perlu melakukan benda-benda ni semua, eh. Urusan medical inspection. Jadi dia perlu buat arrangement. Pekerja-pekerja tu bila perlu ada apa inspection dengan doktor yang bertauliah, eh, yang untuk berkaitan dengan OSH. So jadi dia kena buat benda-benda tu semua. Okay. Ini OSHA pun ada menyatakan keperluan. Okay. Apa ni? Jadi bila contoh dia kita nak beli bahan kimia, jadi kita kena nyatakan dalam apa ni spek dia, spesifikasi kita tentang keperluan CSDS ni. Jadi kalau dia tidak membekalkan CSDS ni dan ada dalam kita punya spesifikasi bahawa dia perlu menyediakan ni, maka kita boleh reject alat apa, kita boleh reject bahan kimia yang dihantar. Okay. So certain chemical adalah prohibit, you tak boleh gunakan. So jadi pengurusan dia ada, sebab tu kalau you tengok di sini ada pengurusan dia ada perlu dilakukan dengan lebih teliti, eh. Okay. How chemical affect our health? Okay, how chemical affect our health? Okay, saya rasa kita berhenti di sini boleh? Dah pukul 5 dah? Boleh, saya boleh. Eh, 2 orang aje, 3 orang aje. Boleh. Tak ada dengan boleh, program main. Boleh, sir. Ada, sir. Masih ada, sir. Boleh, sir. So, jadi kita berhenti setakat ni. Dan our next class will be Tuesday night, is it? Most probably Tuesday night, eh. Tadi apa-apa saya akan masukkan dalam WhatsApp group. Be alert, Tuesday night, 8 to 10, eh. Ya, kalau ada apa-apa perubahan pun saya akan maklumkan, eh, dalam kumpulan. So, so that's why apa yang perlu saya ingatkan di sini kepada anda semua ialah OSH ni sebenarnya penting, eh. Very important OSH ni. Sebab apa? Dia melibatkan dua benda, ya. Sama sekali bila awak bekerja lah, kalau awak bekerja. Kalau di rumah pun ada kaitan juga dengan OSH. Di sini OSH kenapa ianya amat penting ialah sebab dia ada kaitan dengan kerjaya awak dan juga kaitannya dengan kesihatan awak. Okay? Dua-dua ni berkait rapat. Kerjaya dan kesihatan. So sekiranya awak tak faham tentang OSH di sini, awak dibayar gaji yang besar, RM10,000-RM15,000. Tetapi kemungkinan awak akan yang hanya mampu bertahan selama 5 tahun ataupun 10 tahun. Lepas tu anda didapati menghadapi kanser selepas health surveillance dilakukan. Anda didapati kanser dan kanser itu berpunca daripada tempat kerja anda. Adakah anda hendak bekerja di tempat yang di mana anda dibayar RM10,000-RM15,000 tetapi anda hanya bertahan selama 5 hingga 10 tahun. Selepas awak didapati kanser, maka awak tak boleh meneruskan kerja awak dan seterusnya. Saya tak tahulah sama ada awak akan padam ke ataupun sakit seterusnya ke apa dan sebagainya. So sebab tu saya kata OSH ni adalah amat penting supaya you aware. Katakan awak dibayar RM15,000, you check what kind of job, what's the nature of the job, apa health benefit yang awak dapat bentuk surveillance, health surveillance yang awak diberikan dan sebagainya, those kind of thing. Apa risiko yang awak akan tanggung jika awak melakukan kerja-kerja tersebut? Adakah awak sanggup dengan gaji RM15,000 sebulan itu dengan awak sacrifice, mengorbankan kesihatan awak? Dan ingat, eh, kesihatan sebenarnya adalah mahal. Tidak boleh dibayar oleh wang ringgit sebenarnya. Dan itu adalah salah satu nikmat yang paling besar yang Allah bagi pada kita. Nikmat yang besar yang Allah bagi kita yang pertama adalah iman.
Yang kedua, ada yang berkaitan dengan tu juga adalah kesihatan. Bukan kekayaan, kesihatan. So that's why it is very important. Itu nasihat saya, Please, read it carefully, belajar dengan, fahamkan dengan baik. Jadi dengan harapan ianya akan dapat membantu awak untuk akan datang, sebab ini ada kaitan antara kejayaan dan kesihatan awak. Okay guys, thanks for coming for today's lecture. Dan well, have a nice weekend. Okay, assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Salam sir. Terima kasih sir. Terima kasih sir. Terima kasih sir. Selamat raya lagi. Selamat raya. Terima kasih sir. Terima kasih sir. Bye. Thank you sir. Thank you sir. Okay, take care. Makankan kuih raya untuk saya. Okay. Raya sir. Raya sir. Okay, okay. All right. Okay. Thank you sir. Okay. Thank you sir. Yeah.